Hai semua kawan-kawan, hari ini saya akan tunjuk cara beri Snapchat akses kamera. Ada 3 cara selesaikan masalah ni, dari senang ke susah tapi ada risiko. Jom kita mula dengan tetapan. Cari Snapchat kat atas. Tekan. Hidupkan suis kamera ni. Kalau tak jalan, tekan butang kuasa dan butang tambah bunyi. Nah, mula semula iPhone. Kalau masih tak jalan, reset iPhone je. Tapi ingat, data anda akan hilang. Tapi ia akan reset perisian dan betulkan masalah tu. Cuba juga kemas kini iOS. Itu saja. Sekian dari saya. Jumpa lagi.